Seterusnya, Poli Jerman telah menahan seorang pekerja ahli politik Parlimen Eropah Alternative for Germany AfD kerana disyaki menjadi pengintip China. Menurut Pejabat Pendakwa Raya Persekutuan pada Selasa, suspek ditahan di Bandar Dresden di timur Jerman. Suspek dikenali sebagai Jian Hua bekerja sebagai pembantu untuk calon utama AfD dalam pilihan raya Parlimen Eropah, Maximilian Kra, dan tinggal di Brussels ya Dresden menurut penyiar Jerman. Wir haben gestern eine Person in Dresden festnehmen lassen, die im Verdacht steht, für einen chinesischen Geheimdienst zu arbeiten. Diese Person hat nach unseren Erkenntnissen wiederholt Informationen an den Geheimdienst aus dem Europäischen Parlament weitergegeben. Und Zugang zu diesen Informationen hatte der Beschuldigte, weil er als Mitarbeiter eines deutschen Mitglieds des Europäischen Parlaments tätig war. Wir werfen dem Beschuldigten außerdem vor, in Deutschland chinesische Oppositionelle ausspioniert zu haben. Kra menulis dalam mesej di platform X bahawa dia telah mengetahui tentang penahanan pekerjanya melalui media dan jika dakwaan itu terbukti benar, lelaki itu akan diberhentikan segera. Pemimpin AfD dan Menteri Dalam Negeri Jerman, Nancy Faeser, dijangka mengulas mengenai penahanan itu pada hari ini.